shopping mana eh? Korang punya bajet berapa? Ah, kita tong-tong je lah, nanti kita share. Okay kat tu. Aku rasa kan, lelaki bandel okey juga kot. Aku rasa okey juga tu. Okay, cuma. Ya, cik. Apa boleh saya bantu? Saya nak cari lelaki yang... Ya, cik. Cik nak cari lelaki macam mana? Dekat sini, semua jenis lelaki kita ada. Oh, tapi disclaimer awal. Semua lelaki kat sini. Semua bekas orang. Oh, sebab tu boleh saya tahu cik nak lelaki ni untuk function apa? Untuk reunion ke? Ada function lain ke? Event ke? Dinner ke? Atau balas dendam? Lelaki sebenar? So, apa tadi? Untuk kekasih hati. Ini percara yang besar. Jom kita lakukan dengan berhati-hati. So, apa je ciri lelaki yang cik nak? Yang besar! So, apa ciri-ciri utama ni tadi? Saya nak orang yang ikhlas dalam percintaan. Yang terima saya seadanya. Bentuk rupanya bukanlah satu keutamaan. Physical appearance tidak bermakna. Lagi-lagi bila berhadapan dengan kuasa cinta. Ini satu permintaan yang besar. Jadi, jom kita lakukan dengan berhati-hati. Nampaknya ada 5 orang lelaki yang menepati kriteria yang cik nak. Tapi jangan risau, kami akan berikan yang terbaik. Apa yang kami ada. Mazda! Ambil nombor inventory 100VXY38. Rak nombor 2. Oh, bukan. Maksud saya nak yang kurus sikit. Lepas tu ada jambang. Ha, macam Zain Malik tu. Mazna, ambil garam 23. Nombor inventory 123YZ 45 square. Okey. Kali ni kurus ya, gila. Kurus, ya, kurus. Kurus. Mazna! Ingat tak stok yang kau nak buang hari tu? Ha. Yang bola laci tu. Bawa keluar. Maksud saya, bila dia kurus, gigi dia sekali kena kurus. Okey. Macam ni. Saya nak yang macam nerd-nerd sikit. Lepas tu, pakai spek, muka macam genius sikit. Ada tak? Okey. Tak nak nerd. Okey, saya nak yang kulit dia hitam-hitam manis, lepas tu nampak masculine. Ha, lagi satu, saya nak yang body dia sado. Boleh buat kerja berat-berat. Flawless. No.
Okey, macam ni. Kali ni saya nak macam rambut panjang-panjang sikit. Lepas tu saya nak yang ikal-ikal lah macam tu kan. Lepas tu saya nak... Lepas tu saya nak yang macam putih-putih, kulit-kulit macam Asia sikit macam tu. Ada tak? Saya suka sangat yang macam tu. Cik! Stop. Cik semua. Sebenarnya cik nak yang handsome je kan? Mana ada? Sudahlah cik semua. Cukup. Ini bukan kali pertama saya handle klien macam cik semua ni. Yeah. Cik, lelaki ni pun manusia juga. Dia orang tak sempurna. Cik juga yang cakap tadi nak lelaki yang boleh terima seadanya diri cik. So kalau dia dah boleh korbankan cita rasa dia, nafsu dia untuk diri cik semua yang seberapa ni? Ha? Takkan cik tak boleh lakukan benda yang sama? Hargai dia cik. Terima dia seadanya. Cik, bukan cik harapkan dia seorang je sempurna. Tapi cik yang bertanggungjawab untuk melengkap dan menyempurnakan diri dia. Cik sendiri tak mampu. Kalau cik mampu, cik tak pergi berbelanja dekat lelaki bandel ni. Cik akan pergi kedai sebelah, betul tak? So apa cik harap? Apa cik expect daripada diri cik yang penuh kekurangan ni nak mengharapkan pasangan serba-serbi sempurna? Okeylah cik, saya tak nak sembang panjang. Cik ubah balik mindset cik semua. Make up your mind and lead to this skin from the start. Okey, sekarang fikir baik-baik. Apa ciri-ciri utama lelaki yang cik nak? Saya nak yang setia dan tak berpoligami. Ada? Ha! Yang tu out of stock.